اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ya amin amin ya rabbal alamin. Semoga apa yang kita belajar ini Allah serapkan terus masuk dalam fikiran kita, dalam minda kita, dalam hati kita dah. Okey. Boleh nampak ke paparan slide cikgu? Nampak. Nampak. Nampak dah. Okey. Okey, yang pertama, cikgu nak share lah beberapa orang kata tips lah untuk apa ni, pembelajaran PDP art eh. Cikgu nak share beberapa tips. Yang pertama awak mungkin ada masalah lah untuk orang kata apa, bila cikgu bagi tugasan yang banyak ke apa, awak ada masalah untuk print. Okay, ada sesetengah tu tak ada kemudahan printer. Jadi caranya ialah kalau siapa yang ada Shopee tu, Shopee ataupun Lazada, awak pergi dekat servis tu, awak boleh cari apa ni, kemudahan untuk print. Nanti awak print apa ni, awak hantar dokumen tu, awak kata apa, awak bercakaplah, awak contact lah dengan yang Shopee tu, yang tempat yang awak pilih services tu, awak contact dia, berhubunglah dengan dia, hantar file, bagi tahu print daripada mana ke mana. Jadi nanti Ninja Van ke JNT ke akan pick up awak punya dokumen tu, hantar macam biasa, macam hantar awak beli barang tu, cuma yang ni awak guna services untuk print ataupun untuk photostat. Okay, tu yang pertama. Yang kedua, nanti kita akan ada sekolah kita, dia nak penggunaan modul. Jadi minggu ni sedang di Rizo, baru Rizo ni, kita dah hantar bahan bio tu untuk di Rizo. Jadi yang buat untuk bulan ini ialah Cikgu Ruslina, dia dah buat bahan. Okay, jadi mungkin minggu hadapan sekolah akan keluarkan jadual lah. Tingkatan 1 ambil bila, tingkatan 2 ambil bila, so tingkatan 4 ambil bila. Jadi awak datang ambil, dalam satu paket tu dia dah ada dah fizik, bio, kimia. Dia dah ada dalam satu paket tu, modul, semua modul, subjek. Okay, cikgu tahu awak dah ada modul bioskor lagi ke? Cikgu faham. Tapi nak buat macam mana kan, itu ketetapan sekolah kita, dia nak macam tu. Dia nak setiap subjek ada modul. Jadi cikgu pun dah menyuarakan bahawa cikgu kata pelajar tingkat tepat ni dah ada bioskor lagi, nak siap latihan yang kita bagi lagi, tapi dia nak juga. Jadi you all terpaksa akurlah. Eh? Dan awak buat-buat, nanti bila dah ni cikgu akan bincang. Okay? Sekarang fokus cikgu adalah untuk kejar silibus sebenarnya. Eh? Cikgu memang nak kejar silibus sebab selagi awak tak habis silibus, awak nak buat latihan macam mana? Okay, jadi bila awak dapat modul tu, awak jawab yang mana yang awak dah belajar, yang belum tu tinggal dulu. Kemudian bila dah masuk topik tu, awak back balik lah. Okay, jelas eh? Harap jelas lah. Okay, kemudian apa-apa tentang pemantauan, cikgu pun pening dah. Mungkin pemantauan ni akan balik kepada form 4 ke apa, cikgu tak pasti. Apa-apa nanti cikgu akan maklum dari semasa ke semasa dah. Okay, so hari ni kita akan sambung, sepatutnya kita akan sambung mekanisme pembekuan darah. Tapi sebelum cikgu masuk yang tu, awak ingat tak cikgu dah suruh awak lukis jantungku, jantungmu? Cuma nanti, selepas ni, selepas habis kelas nanti, apa ni, cikgu nak awak guna, guna benang. Benang, ikutlah benang yang
kalau nak best benang ataupun tali yang besar tu sikit deh. Kalau benang ni dia nipis sangat. Okay. Dan benang tu pula kalau boleh cikgu nak merah dan biru supaya nampak yang belah apa ni, yang belah sini warna merah, yang belah sini warna biru. Cik, okay. Kalau tak ada juga, tak ada juga cikgu fahamlah dengan musim-musim COVID ni awak nak pergi keluar kedai pula. Kalau tak ada juga, gunakan dua benang yang berbeza. Gunakan dua jenis benang yang berbeza untuk awak tunjuk arah pergerakan darah. Sebab awak hanya lukis dan label je kan? Awak cuma tahu fungsi. Tapi awak tak tahu darah awak nak masuk belah mana, keluar belah mana. Okey, jadi sebelum cikgu pergi lebih lanjut, cikgu dah terangkan sikit lah yang ni tentang kesimpulan lah untuk pengaliran darah. Okey. So, dah belajar baru ni. Okey. Yang ni ialah kita kan satu jantung tapi kita ada empat ruang. So, ini ialah atrium kanan. Okey. Atrium kanan. Ini atrium kiri. Ini ialah ventricle kanan. Ini ialah ventricle kiri. Okey. Boleh eh? Okey. Kemudian okey, cikgu bermula daripada bawah dulu. Awak nampak tak ni kita kan? Kita, maknanya inilah daripada seluruh badan kita. Awak nampak tak darah? Yang ni kan, ni salur arteri. Apa cikgu? Sebab dia bawa darah masuk ke seluruh badan. Kemudian yang ni awak nampak tak? Yang ni ialah kapilari. Kan kita belajar macam ni baru ni. Okey. So inilah kapilari ni, bentuk-bentuk macam ni. Dia akan tukar-tukar, dia akan beri karbon dia, sorry, beri oksigen kepada sel-sel badan, nutrien, hormon dan sebagainya. Bila dah badan dah guna, yang masuk ni ialah bahan buangan dan juga karbon dioksida. So nampak tak bila lepas guna dia dah jadi warna biru dah. Okey, dah jadi warna biru, maknanya dia dibawa darah terdioksigen. Okay, dia bawa darah terdioksigen, bawa darah kurang oksigen. Okay, bawa darah kurang oksigen. Okay, masuk melalui vena cava. So kalau awak perasan, vena cava dia ada dua dah, belah atas dengan belah bawah tu sikit. Okay, so nampak tak vena cava ni dia bawa darah kurang oksigen. Okay, masuk dalam atrium kanan. Masuk dalam atrium kanan, kemudian bila injap, ha ni, kedua-dua injap, injap apa? Tricuspid terbuka. Ingat eh, cerita tentang SAN baru ni. SAN. Apa dia SAN? Iaitu bila perentak jantung, okey, perentak jantung ni tersebar ni, impas elektrik kedua-dua bahagian ni terbuka. So injap pun terbuka, darah masuk ke dalam ventricle kanan. So nampak warna biru dah, darah kurang di oksigen ni. Masuk dalam ventricle kanan, jadi bila ventricle kanan mengecut, nampak tak darah akan ditolak keluar. Pergi ke arteri pulmonari. Sebab apa arteri pulmonari? Sebab arteri nak bawa masuk ke peparu. So arteri pulmonari. Okay, sebab dia nak bawa masuk ke peparu. Jadi arteri pulmonari mengangkut darah kurang oksigen tapi dalam tekanan yang tinggi sebab dia baru keluar jantung. Jantung mengepam pom. Jadi tekanan darah ni tinggi pula masuk ke dalam peparu. Boleh kan? Jadi cikgu nak awak buat macam itulah, macam ada yang ada orang ni tak payah awak buat kawasan jantung saja. Anak panah tapi guna benang atau tali. Okay. Kemudian bila dah bawa masuk dalam peparu, dia pun ambil oksigen. So nampak tak keluar darah yang dah ada banyak oksigen. Okay, bawa masuk dalam jantung melalui, kalau keluar mesti vena. Keluar, okay? Vena keluar dari peparu. So, vena pulmonari. Bawa masuk darah banyak oksigen dalam atrium kiri, injap, bikuspid terbuka. So, darah ditolak masuk ke ventricle kiri.
Dan bila ventricle ke kiri ni mengepang, nampak tak jak ni? Dinding dia tebal ni sebab dia bila nak mengepang dia kena daya yang tertinggi. Jadi dinding dia berot lebih tebal untuk menahan tekanan yang tinggi. Jadi bila ventricle kiri mengepam dengan daya tekanan yang tinggi, pum, darah keluar melalui aorta. Ada aorta ni salur darah paling besar sebab dia nak bawa darah banyak oksigen untuk dihantar ke seluruh badan. Jadi darah yang keluar daripada aorta sebab nak hantar adalah dengan tekanan yang tinggi. Sebab tu darah boleh mengalir, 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 hantar ke seluruh badan. Tapi bila darah nak balik semula ke jantung tu, ingat tak cikgu kata tekanan adalah rendah. Kerana rendah itulah dia memerlukan tindakan otot rangka pada, ingat tindakan otot rangka, katakan ni vena, tindakan otot-otot rangka ni kena mengecup, barulah injak terbuka, barulah injak terbuka. Dia memerlukan tindakan otot rangka untuk bantu ni, untuk bantu tolak darah balik semula ke jantung kerana pada masa tu tekanan rendah dan melawan graviti. So untuk kesimpulannya, untuk baca dan fahamkan tentang jantung ni, awak kena baca start daripada muka surat 173. Awak kena fahamkan deh, bermula daripada muka surat 173, awak kena kait-kait-kaitkan sampai muka surat 182. Okay, dia kena macam tu. Baca tu dan cuba fahamkan, kait-kait-kaitkan baru awak faham. Dia bukan sekadar baca sahaja. Okay, jelas eh? Jadi tugasan awak nanti buat yang ni lah. Buat kawasan sekitar jantung tu, tunjuk arah pergerakan darah. Okay, lepas tu barulah boleh letakkan, masukkan dalam file. Okay, so kita sambung. Okay, jadi hari ni kita nak masuk 10.4, mekanisme pembekuan darah. Nanti di akhir topik ni, di akhir 10.4 ni, kita akan tengok video lah, kita akan tengok YouTube eh. Okay, so kita tengok keperluan mekanisme pembekuan darah. Apakah yang berlaku apabila jari anda terluka? Yang ni yang di luar. Maknanya kalau kita jari jari kaki kita, tangan kita, bibir kita, okay, maka darah akan mengalir dari bahagian yang tercedera sehinggalah anda memberi tekanan secara langsung pada bahagian yang terluka. Kan awak akan terluka. Bila awak terluka, tidak awak cuba nak tutup benda tu. Okay. Tekanan yang anda berikan kelihatan seolah-olah menghadkan pendarahan untuk seketika. Namun sebenarnya pengaliran darah dihentikan oleh proses pembekuan darah. Sebenarnya dalam badan kita, awak tak perlu pun bila awak luka tu awak cuba nak tutup dia untuk berhentikan darah. Sebenarnya tak perlu pun kerana pengaliran darah bila awak luka, dia dah ada proses pembekuan darah. Okay, dia sebenarnya badan kita dah ada proses pembekuan darah secara semula jadi. Mengapakah darah perlu membeku pada tempat luka? Okay, pembekuan darah ni fungsinya untuk menghentikan atau mengurangkan, meminimalkan kehilangan darah pada bahagian salur darah yang terluka. Semua orang ada mekanisme pembekuan darah secara semula jadi. Bila kita luka memang dia akan berhenti. Kita tak payah buat pun. Okay? Dalam 2, 3, 4 minit macam tu dia akan stop. Okay, jadi tujuannya untuk menghentikan, mengurangkan kehilangan darah yang berlebihan. Kena ada perkataan berlebihan. Sebab kalau setakat hilang darah je tak apa. Kita nak kurangkan kehilangan darah berlebihan. Yang kedua, pembekuan darah juga mencegah kemasukan mikroorganisma seperti bakteria ke dalam darah melalui salur darah yang rosak. Sebab tu bila kita luka, kita kena cuci luka kita kan. Sebab memang kita bila luka tu, salur darah kita terdedah. Katakan ni contoh ni salur darah awak. Bila luka, dia terdedah. So apa-apa sahaja boleh masuk. Mikroorganisma boleh masuk, bakteria boleh masuk. Jadi kenapa dia cepat-cepat membeku tu? Supaya nak elak kemasukan mikroorganisma seperti bakteria ke dalam salur darah melalui salur darah yang rosak. Itu yang kedua fungsi dia. Yang ketiga,
tekanan darah juga dapat dikekalkan kerana kehilangan darah yang banyak boleh menurunkan tekanan darah ke paras yang berbahaya. Okey. Tekanan darah kita yang normal ialah 120 per 80. Itu normal. Itu normal untuk orang normal. Tak ada apa-apa. So, tekanan darah kita 120 per 80. Tapi katakan awak accident, awak kemalangan, kehilangan darah yang banyak, maka dia akan rendah daripada ni. Jadi bila rendah sangat-sangat, sebab tu kalau awak tengok bila accident ke apa, paramedik yang sampai tu dia akan check ke apa dulu. Dia akan check tekanan darah. Dia tengok darah banyak tu, dia cepat-cepat akan check tekanan darah. Turun daripada 120 per 80, turun sangat-sangat. Maka dia boleh membahayakan, apa ni, membahayakan keselamatan orang itulah. Sebab tu bila kita, apa ni, kalau awak tengok cerita kan, bila berlaku kecederaan ke apa, orang tu, mangsa tu macam ngatuk dah, nak tidur dah. Jadi orang biasanya yang menyelamatkan kata, jangan tidur, jangan tidur, jangan tidur, sebab takut bila awak tidur ni, awak tidur terus dah. Okay, sebab bila tekanan darah menurun tu memang salah satu ni kita ke ni lah. Okay. Boleh eh? Okay, kemudian kita cuba tengok bulletin STEM. Ahli sains telah mencipta partikel nanomagnetik yang mengandungi trombin. Partikel nano ini disuntik di bahagian badan yang tercedera untuk memulakan proses pembekuan darah dan menghentikan pendarahan. Okay, so nanti kita akan tengoklah. Jelas lah? Boleh dah? Boleh jawab dah? Apa fungsi pembekuan darah? Okay? Boleh jawab eh? Tiga fungsi pembekuan darah tadi. Satu untuk tekanan darah, supaya tekanan darah kita ditetapkan pada keadaan normal. Yang kedua untuk elak jangkitan bakteria, okay? Kemasukan bakteria. Yang ketiga untuk elak kehilangan darah berlebihan. Okay, now kita nak belajar bagaimana berlakunya mekanisme pembekuan darah. Okey, pembekuan darah melibatkan satu siri tindak balas kimia yang berlaku dalam darah apabila seseorang terluka bagi menghalang pendarahan berlebihan. Okey, katakan ni salur darah awak terluka, terkena pisau, maka dia terbuka. Buka dah lah. Okey, so apa jadi? Kita baca dulu, nanti cikgu terangkan. Yang pertama, platelet yang tergumpal, sel yang rosak dan faktor pembeku dalam plasma darah akan membentuk bahan aktif trombokinase. Jadi maksudnya bila awak luka, platelet ni akan pergi segera. Awak ingat kan dalam sel darah kita ada sel platelet. Platelet ni untuk pembekuan darah. Ingat, kita kan ada tiga jenis sel darah. Sel darah merah, eritrosit. Sel darah putih, leukosit. Dan kita ada platelet. Sel darah merah untuk mengangkut oksigen dan nutrien. Sel darah putih memang khusus untuk pertahanan badan deh. Okey, manakala platelet ni untuk pembekuan darah. Jadi, bila awak luka, platelet ni akan pergi berkumpul dekat tempat luka awak. Dia memang gitu. Bila awak luka, platelet akan pergi berkumpul di tempat luka awak. Okey, dan platelet, sel yang rosak dan faktor pembeku yang ada dalam plasma darah akan membentuk bahan pengaktif yang dipanggil trombokinase. Okey, jadi platelet ni bersama-sama dengan sel yang sudah rosak dekat salur darah awak tadi dan beberapa faktor pembeku yang terdapat dalam darah awak akan bergabung bersama, akan membentuk, dia akan menghasilkan bahan yang dipanggil trombokinase. Jadi awak jelas deh, platelet menghasilkan, membentuk trombokinase. Okey. Dan trombokinase dengan syarat adanya bantuan ion kalsium, adanya bantuan vitamin K, maka trombokinase akan menukarkan prothrombin kepada trombin. Cikgu mari, mana ion kalsium dengan vitamin K tu? Dia syarat dia memang kena ada bantuan daripada ion kalsium dan vitamin K. So ion kalsium ni dapat daripada makanan awak lah setiap hari. Sebab tu kita makan-makan tu kena ada jugalah susu, telur, ada unsur ion kalsium.
Okey, lepas tu vitamin K. Daripada pemakanan awak juga, awak kena adalah pemakanan awak yang ada unsur vitamin K. Okey, tapi vitamin K ni tak apa kalau awak tak makan. Sebab apa? Sebab kita ada bakteria. Ingat ke tak? Bakteria dalam usus besar kita, itu yang cikgu kata bakteria baik tu. Jadi bakteria baik yang duduk dalam usus besar awak, ya, merembeskan vitamin K. Dia menghasilkan vitamin K untuk kita. So, bila kita luka, vitamin K ni lah yang kita nak guna dengan ion kalsium untuk membantu trombokinase ni menukarkan prothrombin, iaitu protein plasma tak larut dalam darah, kepada trombin. Nah, jelas. Okey. Jadi, bila dah jadi trombin, maka trombin akan bertindak sebagai enzim. Jadi trombin ni pula akan menukarkan fibrinogen yang larut menjadi fibrin. Okey, trombin tu pula dia kan enzim. So enzim ni akan menukarkan fibrinogen kepada fibrin. Okey, kemudian fibrin ni ialah gentian protein berupa bebenang yang membentuk jaringan pada permukaan luka untuk menjerat eritrosit dan menutup luka bagi menghalang kehilangan darah. Okey, jadi bila dah jadi fibrin, fibrin ni apa? Okey, so cikgu akan lukis. Fibrin ni bila dah jadi fibrin eh, fibrin ni dia macam sarang labah-labah. Dia macam perangkap. Nampak ni, ni fibrin lah ni. Ha, ni fibrin. Yang putih-putih ni fibrin. So dia akan jadi macam sarang labah-labah. Jadi eritrosit, sel darah putih tu tak boleh keluar. Oh, nampak dia dah terlekat dah. Dia sudah terlekat. Terlekat pada sarang labah-labah ni yang cikgu panggil fibrin. Jadi bila dia terlekat, okey, dia menjerat eritrosit dan menutup luka. Maka bila dia terlekat-terlekat-terlekat, lama-lama-lama dia akan jadi darah beku. Dia akan membeku dan darah beku akan membentuk keruping. Tahu kuping. Ha, membentuk keruping. So bila keruping ni tercabut, tertanggal, maka awak pun sembuh. Sembuh dah lah sebab keruping tu tercabut. Jadi sebab tu bila awak luka, tidak lama kemudian akan ada keruping. Jangan cabut lah, biar dia tercabut sendiri. Kalau awak kutih, orang Kelantan panggil kutih dia, kutih-kutih. Sedap tau kutih keruping ni. Nanti dia akan tinggal parut. Okay. Jelas ni? Ni. Jadi, cikgu akan ulang balik dalam bentuk gambar supaya awak jelas, nanti kita tengok video. Nampak tak? Awak duduk masuk. Okay, suruh potong carrot, awak pergi potong tangan. Okey, so bila dah potong tangan, awak nampak dah luka dah ni, terbuka dah. Jadi masa ni bila awak terluka, awak nampak dah sel eritrosit keluar darah tu. Dah keluar darah dah. Okey, jadi bila dah keluar darah ni, platelet. Platelet ni yang warna kuning ni, dia akan pergi berkumpul dekat tempat luka ni. Dia berkumpul, berkumpul, berkumpul dekat tempat luka. Dan dia akan merembeskan trombokinase. Okay. Platelet akan merembeskan trombokinase. Membentuk trombokinase. Dan trombokinase ni dengan syarat. Dengan syarat kena ada bantuan ion kalsium. Okay. Ion kalsium. Kalium. Ada ion kalsium. Ca ni. Ion kalsium. Dan ion kalsium. Kalium dia, sorry. Apa tadi? Ya Allah, cikgu ni kan bila cikgu pening. Sorry, vitamin K. Sorry, ngarut cikgu ni. Okay, dengan ada syarat. Warna hijau, ion kalsium dengan vitamin K, barulah trombokinase ni, dia boleh tukarkan prothrombin warna biru ni, dia boleh tukarkan prothrombin kepada trombin. Boleh? Barulah prothrombin tukar kepada trombin. Trombin ni ialah enzim. Okay. Nanti enzim ni pula, trombin ni akan menukarkan yang warnanya ni, yang ni. Akan menukarkan fibrinogen kepada fibrin. Jadi awak nampak tak fibrin ni dia gentian-gentian protein. Bentuk dia macam benang-benang. So dia akan tutup
tutup sini ni. Jadi terperangkap lah sel-sel darah merah, terperangkap. Lama-lama dia jadi beku. Bila dah beku, dia akan membentuk keruping. Okey. Jelas, eh? Okey. Kemudian. Okey, cikgu buka untuk soalan. Ada nak tanya apa-apa? Ah, ada nak tanya apa-apa? Aina Syakira, ada nak tanya? Aina? Tak ada. Ada. Jelas ke? Jelas. Jelas. Okey. Cikgu harap yang lain pun jelas deh. Okey, nanti kita tengok video. Jangan risau. Okey, kita pergi sikit lagi. Isu kesihatan. Lepas tengok video and then kita back balik kepada kumpulan darah. Ya. Okey, isu kesihatan. Awak perasan tak setiap hujung topik mesti ada tentang isu kesihatan ya, yang berkaitan dengan pembekuan darah. Okey, dalam keadaan normal, ni kalau normal lah macam-macam kita ni, dalam keadaan normal, darah tidak membeku dalam salur darah yang tidak rosak kerana tindakan beberapa bahan anti gumpal seperti heparin. Awak ingat tak cikgu pernah cerita kan, dalam orang yang normal, darah kita tak akan membeku, dia akan mengalir sokmo. Sebab apa cikgu dia mengalir? Sebab awak ingat tak kita ada sel darah putih kan? Sel darah putih iaitu basofil yang merembeskan heparin. Ha, jadi sel darah putih iaitu basofil merembeskan bahan anti gumpal. Bahan untuk elak darah kita daripada membeku. Darah kita dia kena mengalir semua. Dia tak boleh membeku. Kalau membeku habis sumbat salur darah. Okey, jadi basofil ni merembeskan bahan anti gumpal seperti heparin. Apakah akibatnya sekiranya mekanisme pembekuan darah seseorang individu tidak berfungsi? Okay, yang ni yang lain pula dia kata, apa jadi kalau orang tu dia luka? Ada deh di dunia ni bila dia luka, darah dia tidak berhenti. Memang duk keluar, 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 keluar. So darah yang tidak berhenti ni kita panggil hemofilia. Keadaan, keadaan orang, orang yang ada isu kesihatan, maknanya bila dia luka, darah dia tidak berhenti. Dia luka, luka. Contoh kalau dia katakan contoh dia ni darah hidung, memang tak berhenti. Keluar, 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 keluar. So kita panggil dia hemofilia. Okay, hemofilia. Hemofilia ialah satu contoh penyakit yang menghalang darah membeku. Memang darah dia tidak membeku. Okey. Hemofilia ialah penyakit keturunan yang disebabkan oleh kekurangan faktor pembeku tertentu dalam darah. Dia ni memang genetik deh, penyakit genetik. Bila cikgu sebut genetik, tak ada ubat kak. Dia kalau penyakit genetik, tak ada ubat. Tak ada obat. Tak usah pakai obat lah memang. Bukan tak usah pakai obat, maknanya doktor pun tak ada ubat nak bagi kau. Dia cuma boleh pantau saja, boleh masukkan darah kalau luka. Maknanya ganti balik darah hilang tu. Tak ada obat eh, sebab ini adalah penyakit genetik dan dia boleh bawa kepada anak-anak awak, cucu, cici awak sampai bila-bila. Sebab dia penyakit keturunan. Dah. Cikgu dulu di SMK Salor, cikgu ada dua orang anak murid cikgu. Dia ada hemofilia. Dia ada hemofilia. Dia dapat daripada keluarga belah mak dia. So, diturunkan kepada dia. Dua-dua beradik, abang dan adik. Jadi, cikgu mengajar dua-dua tu dan dia ada hemofilia. So, kena hati-hatilah. Maknanya kalau kita buat eksperimen, kalau yang melibatkan pisau ke apa, kita tak bagi dia buat. Sebab apa? Takut dia terkena, dia luka, darah dia keluar tak berhenti, bahaya. Okay? Jadi kenapa dia ada hemofilia? Sebab dia, dalam darah dia memang dia kurang faktor pembeku. Dia memang kurang faktor pembeku. Maka kalau berlaku pendarahan, ia akan menyebabkan pendarahan secara berlebihan akibat kecil. Walaupun dia luka kecil je, tapi darah dia tidak berhenti. Dan kalau dia tak boleh buat kerja berat, sebab bila dia buat kerja berat, dia akan berlaku pendarahan dalaman. Dale badan dia tu berlaku pendarahan dan kita akan nampak lebam-lebam. Lebam ni macam mana cikgu? Lebam macam kena kekoh katu tu.
Lebam dia macam kena kekoh katu dan banyak. Stokor lebam, stokor lebam. Maknanya berlaku pendarahan di dalam badan dia yang kita tak nampak dan boleh menyebabkan So ini ialah hemofilia. Okey. Okey, yang kedua embolisma pula. Embolisma ni apa? Embolisma ni ialah apabila darah beku. Kan tadi cikgu kata darah kita tak boleh membeku. Dia kena mengalir sokmo-sokmo. Okey. Tapi tiba-tiba ada darah beku. Okey. Darah tu tiba-tiba membeku, diangkut pula oleh aliran darah. Darah beku ini dikenali sebagai embolus. Faham deh? Katakan contoh ni salur darah awak. Tiba-tiba darah ni membeku sini. Adalah dua, tiga darah membeku. Darah lain lalu ke bawah ni je. Sempit je sebab ada darah ni. Dan adalah darah ni menolak. Darah ni bertolak. Darah beku ni bergerak juga tapi bergerak dalam keadaan dia beku. Bergerak mengalir bersama-sama. Okey, jadi bila awak ni darah beku yang bergerak bersama-sama tu kita panggil embolus. Bola. Awak ingat macam tu? Sebab bila dia beku, dia akan jadi macam bentuk bola. Nampak bentuk bola. So kalau awak ada darah beku yang mengalir bersama-sama, orang panggil embolus. Keadaan awak ada benda ni, kita panggil embolisma. Boleh beza ke? Awak ada darah beku yang mengalir bersama-sama, embolus. Ingat bola kan? Boleh bergerak. Okey. Keadaan. Katakan contoh doktor tengok, awak ni ada embolisma ni. Awak ada keadaan darah beku. Tapi kalau darah beku tu mengalir bersama-sama, embolus. Dan embolus ni dia akan bersama-sama sampailah dia tersekat di dalam salur darah yang terlalu. Nampak tak? Dia mengalir sampailah dia tersekat. Dia sekat dia ni. Dia tersekat dekat salur darah yang terlalu kecil. Maka aliran darah akan terhenti dan tersekat. Jelas eh? Okey. Yang ni yang bahaya ni. Jadi bila darah belakang ni akan tekan-tekan. Nak lalu. Tapi ada darah beku. Salur darah ni lah yang pecah. Pom pecah. Jadi seteruk dah lah. Okay, dah jadi seteruk pula. Kau pernah dengar kan? Tekanan yang terlalu tinggi menyebabkan orang tu pecah salur darah. Apa pecah? Mesti ada something wrong. Mesti ada darah beku dekat situ. Sebab tu dia pecah. Bila pecah tu seteruk mati ya. Okey, jelas eh? Okey, kemudian kita ada trombosis. Trombosis ni ialah pembentukan darah beku. Okey, pembentukan darah beku. Tadi embolisma tu dia ngalir dah. Keadaan darah mengalir tu. Okey, sekarang trombosis pula. Doktor cek tiba-tiba doktor kata, Allah, ada darah beku ni dekat salur awak ni. Ada darah beku. Darah beku, pembentukan darah beku tu kita panggil trombus. Keadaan ada darah beku tu trombosis. Okey? Jangan tukar dengan embolisma. Embolisma ni dia keadaan darah beku tapi dia mengalir lagi. Okey, kalau trombosis ni dia memang ada darah beku. Darah beku duduk situ. Okey. Trombosis ni berlaku akibat kerosakan dalam salur darah. Mungkin salur darah awak sudah sempit sebab ada lemak. Katakan contoh ni salur darah ada lemak dah di tepi. Ada lemak dah di tepi. Jadi bila darah nak lalu tak boleh, dia akan membekulah duduk senyap situ. So kita pakai trombosis. Dan menyebabkan pengaliran darah terlalu perlahan. Terlalu perlahan slow sebab tak nak lalu. Okay? Kerana sempit, maka sehingga menyebabkan faktor pembeku terkumpul. Okey, jelas eh? Ni contoh gambar. Dia kata ada peparu dekat salur darah peparu ni. Salur-salur darah ni tiba-tiba dikesan ada embolisma. Ada keadaan darah beku tapi masih lagi mengalir. Okey. Cuba tengok dunia biologi kita. Cikgu, macam mana boleh tak terjadinya trombosis? Pembekuan darah. Apabila anda duduk terlalu lama, risiko trombosis dalam kaki boleh meningkat. Pastikan anda menggerakkan kaki anda sekali-sekala. Biasanya yang naik kapal terbang lama, untuk jarak yang jauh dan lama, biasanya pramugari akan suruh kita gerak-gerakkan kaki. Dia akan suruh kita gerak-gerakkan kaki sebab bila kita statik duduk je, kan kita dah belajar minggu lepas,
darah kita tak boleh balik semula ke jantung. Jadi kita kena gerak-geraklah sikit kaki, goyang-goyang kaki, eh. Sebab kita nak suruh bila selagi ada pergerakan, selagi tu darah boleh balik ke jantung. Ingat tak yang cikgu kata orang strok, orang yang lumpuh, biasanya kita akan panggil tu KU, okay? Kita akan apa ni, fisioterapi akan datang ke rumah, dia akan urut-urut supaya ada pergerakan, supaya darah balik semula ke jantung untuk mengelakkan trombosis, iaitu darah beku. Okey, jelas eh? Ha, ni yang cikgu kata tadi. Ha, ni, ni darah normal, nampak? Ada injak. Kalau injak tu mesti ni salur vena. So nampak? Darah boleh balik ke jantung. Ada, cuba awak tengok, maybe awak boleh tengok ibu-ibu awak. Ibu-ibu awak ada dia macam salur darah dia macam ketuk-ketuk macam ni. Cuba awak tengoklah ibu-ibu awak yang setia. Ada sesetengah ibu awak akan ada salur darah yang berketuk-ketuk macam ni ni. Kita panggil dia vena varicose. Okay. Vena varicose. Itu salur darah tu jadi macam sempit lah. Nampak? Dia dah jadi macam ni. Ha. Jadi darah boleh lalu perlahan dan sedikit. Okay, dan bila darah tu perlahan, dia boleh membeku bila-bila masa. Risiko untuk trombosis tu tinggilah untuk vena varicose. Boleh tengok, kebanyakan ibu-ibu ni sebab dia banyak, ialah yang sudah lanjut usia dan sebab dia kurang berjalan apa semua tu, dia kebanyakannya, dia ada vena varicose. Okey, so kita tengok soalan practice formatif 10.4. Pada akhir mekanisme pembekuan darah, fibrin terbentuk untuk menjerat eritrosit. Terangkan maksud fibrin dan fungsinya. So fibrin ni awak jangan kata sarang laba-laba. Jadi fibrin ni gentian protein, rupa berbentuk seperti berbenang, fungsinya untuk menjerat eritrosit lah. Fungsi dia untuk mencegah kehilangan darah apabila seseorang terluka, akan kemasukan mikroorganisma seperti bakteria dan benda asing lain ke dalam darah. Jadi bila dia menjerat tu lama-lama, darah tu akan beku dan membentuk keruping. Namakan dua penyakit yang berkaitan dengan pembekuan darah, iaitu hemofilia tak beku, kuah-kuah, dan darah tiba beku, kita panggil trombosis. Yang ni tak beku, yang ni beku pula tiba-tiba. So trombosis. Terangkan mekanisme pembekuan darah. Okey, jadi dia kena ada platelet dulu. Platelet akan berkumpul, bergumpal bersama-sama dengan sel rosak dan faktor pembeku lalu menghasilkan trombokinase. Trombokinase dengan kalsium dengan vitamin K. Nak mari mana cikgu kalsium dengan vitamin K? Datang daripada pemakanan awak, dan kalau vitamin K ni datang daripada bakteria usus besar, akan menukarkan prothrombin kepada trombin. Trombin ni ialah enzim, lalu menukarkan fibrinogen kepada fibrin, dan fibrin ni adalah gentian protein yang berbentuk berbenang, membentuk jaringan pada permukaan luka dan menghalang kehilangan darah. Okey, soalan 4, terangkan mengapa pembentukan darah beku dalam salur darah boleh menyebabkan serangan jantung. Sebab apa cikgu bila ada darah beku dalam salur darah boleh menyebabkan serangan jantung? Sebab bila ada darah beku, katakan contoh berlaku dalam arteri koronari. Koronari ni arteri hak bawa masuk darah ke jantung. Sebab tu nama dia arteri koronari. Okey, jadi bila ada darah beku dekat arteri koronari hak nak bawa masuk ke jantung, bahagian otot jantung mungkin mati atau rosak akibat kekurangan bekalan oksigen ke bahagian itu. Katakan contoh ni jantung awak. Ni arteri koronari. Dia nak bawa masuk oksigen ke jantung. Tapi ada darah beku sini. Okay, ada darah beku. So oksigen masuk ke tak? Tak masuk. Bila oksigen tak masuk, sel-sel otot jantung ni matilah. Sebab apa cikgu dia mati? Dia pun macam kita, dia nak oksigen. Jadi sel-sel otot jantung mati kerana tak dapat oksigen. Maka bila sel otot itu mati, maka berlakulah serangan jantung. Awak jangan panggil sakit jantung dah, salah. Kita panggil serangan jantung. Okay, so now,
sebelum cikgu kita masuk 10.5, kalau tak sempat kita masuk hari Sabtu deh. Okey, so kita tengok video sekejap. Kalau tak sempat tak apa, kita masuk hari Sabtu untuk apa ni? Kumpulan darah manusia. Okey, sekejap cikgu buka, kita tengok YouTube. Cikgu nak tanya. Ya, ya. Untuk hemofilia tu ke? Dia tak ada platelet. Bukan dia tak ada platelet. Dia ada tapi sedikit. Sangat-sangat sedikit. Dan dia memang kekurangan faktor-faktor pembeku yang ada dalam darah kita. Adalah dia ada, dia kurang fibrinogen, protombin. Yang tu kita akan belajar nanti. Tak boleh ke cikgu tambah platelet dia? Tambah platelet. Lo ni dah ada dah apa ni kaedah untuk tambah platelet. Tapi tu je lah, dia boleh tambah platelet je lah. Tapi untuk sembuhkan penyakit dia tu memang tak boleh. Sebab dia penyakit ni penyakit genetik. Sekejap cikgu cari kat history cikgu. Sekejap. Biasanya orang yang hemofilia ni, rawatan dia ialah pergi hospital, masukkan darah sebab darah dia dah berkurangan. Lepas tu, tambah platelet. Macam tu je lah. Tapi untuk sembuhkan dia memang tak ada. Belajar cikgu dulu, kalau dia buat banyak esei, kalau kita buat latihan esei banyak Not sangat, floating. Tak boleh. Kejap cikgu setting kejap. If we are careless, why? Alah, if we are careless. Kejap cikgu nak setting dia. Kejap. Okey, nampak dah ke? Nampak dah bahan yang cikgu share ni? Tak, belum. Kalau dapat bagi tahu. Dah. Dah. Okey, so kalau dah, cikgu tengah besarkan skrin ya. Okey, cikgu nak mula. Blood clotting. If we are careless while using a knife, we might cut our finger. Zoomed in view of the damaged area shows that the knife ruptures a blood vessel. This causes immense loss of blood. Inside the artery, we observe the RBCs and platelets, which escape out through the damaged area. The platelets play a very important role in the initiation of blood clotting. The blood platelets release a substance called thromboplastin. In the presence of thromboplastin and calcium ions, the prothrombin present in the blood gets converted into thrombin. This thrombin now catalyzes the conversion of fibrinogen into fibrin. These fibrin travel towards the damaged area. Here, these thread-like fibrin forms a mesh. The RBCs get caught and remain entangled. These RBCs and fibrin threads
together form the blood clot. This clot manages to plug the gap in the ruptured artery and thus prevents further blood loss. Okay, boleh? Faham ke? Nanti cikgu akan share link tu balik. Cikgu akan share link YouTube tu dalam WhatsApp group. Awak boleh tengoklah nanti. Tengok, boleh tengok pula. Okay, ada nak tanya apa-apa? Cikgu buka untuk soalan sebelum kita habis. Nampaknya kita tak boleh masuk kot 10.5. Sebab kalau cikgu masuk 10.5 lagi panjang, sebab masa untuk tutorial ni cikgu nak bagi kerja. Cikgu nak bagi tugasan esei untuk awak. Cikgu. Ya. Sebab apa setengah orang, kalau macam hari panas sangat, dia akan daru hidung. Oh, tu apa ni berkaitan dengan apa ni? Daru hidung ni dia kadang-kadang sebab panas sangat ni. Dekat dalam hidung kita ni dia kita ada otot-otot yang sangat lembut. Kadang-kadang ada setengah tu dia gonyong-gonyong-gonyong tu dah daru hidung. Macam anak cikgu pun dia memang macam tu juga. Kadang-kadang kalau dia ni sangat dia gonyong, dia ada resdung ke, dia keluar darah. Jadi dekat hidung kita ni dia ada otot-otot yang sangat nipis, yang sangat lembut, bukan nipis yang lembut. Jadi kalau katakan contoh apa ni panas sangat ke, dia kadang-kadang dia bila panas ni kita stres sebenarnya, tekanan itu tinggi. Jadi tekanan tinggi tu, tekanan di salur-salur yang kecil tu mungkin boleh menekan tu dan dia akan luka lah ataupun dia pecah ke. Dia setengah orang saja dia yang maknanya dia ada abnormal keadaan tu kepada dia. Bukan semua orang lah apa ni mengalami keadaan macam tu. Sebab tu kalau hidung ni kita gonyong-gonyong kuat sangat tu, dia boleh mudah luka lah. Ataupun kalau kita bersin ke sangat kuat ke apa ke, dia kadang-kadang setengah tu keluar sekali dengan darah. Okay. Ni ni. Okay, ada lagi nak tanya apa-apa? Tak ada. Okay, so kalau tak ada, kita jumpa hari Sabtu, kita sambung untuk 10.5. Tapi awak jangan ni lagi, sebab nanti di akhir habis ni cikgu akan terus hantar latihan esei. Awak kena buat jawab dua soalan esei, jawab masa tutorial. Okay, assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Okay, sama. Terima kasih cikgu. Okay, sama Alia.